Alright, good morning. Tengok apa yang dia ada. Ayak kosong, biskut. Ada moi ni. Ada moi. Ayak panas. Ada pau. Okey, sarapan pagi kita hari ini kita makan moi ya. Kita makan moi. Lepas tu dengan kopi. Okey, jom kita makan dulu. Ni dia apa tengok. Lepas daripada Bangkok tu. Dah lah. Ni dikira dekat GFT ni. Si minyak Asad. Okay, lepas tu baru kita akan gerak ke Pattaya City. So, kita masuk GFT ni, tengok ada apa GFT ni. GFT, tengok ada kereta rare tak? Mana kereta rare? Dah, tak ada kereta permainan RAM ya. Kalau ada best ya. Tak ada. Okey, tak ada. Tak ada kereta permainan yang RAM ya. Okey. Alright, jom. Okay, pagi ni perjalanan dia agak tenang, jalan 3 lane. 3 lane, 2 lane, 3 lane macam tu lah. So, kita pelan-pelan kayu, speed dalam 80 macam tu je. 3 jam 52 minit ikut jalan belakang ni, jalan yang tak ada highway ya. Jalan highway dah jadi 2 jam lebih. So kita ikut jalan ni lah. 244 km lagi. So kita pelan-pelan kayu sampai ke Pattaya City Day 12. DK masuk lane yang tepi ni. Sebab sini dia relax sikit. Kalau sebelah sana memang dia kalut. So kita ikut jalan ni lagi best. Relax. Okey, kita berhenti rehat sat di PTT. Lagi 120 km nak sampai di Pattaya City. Sekarang ni kita rehat toilet and then beli makan sikit-sikit. Jika tengok yang tu ada goreng pisang, ingat nak beli tu goreng pisang lah. Kita makan goreng pisang 40 baht goreng pisang dia. Okay, tunggu wife keluar sat lagi. Duit semua kat dia kita tak ada duit. Okay, PTT ni ada jual-jual barang-barang macam ni lah. Yang ni pun boleh beli ni kalau nak beli ni. 100 baht tepi dia. Okay. Tu expect 300 eh. Okay, jom kita makan dulu, kita beli apa yang patut. Ini ada prayer room juga. Prayer room. Right. Okay, 40 baht dia campur, minta dia campur semua. Dia ada fried pumpkin, fried taro, fried potato, fried banana, solar dried banana, Cavendish banana. Campur lah. Okay, thank you auntie, bye bye. Okay, Pattaya 361 route dia. Lagi 64 km nak sampai. Sebelah kanan highway, sebelah kiri ni jalan lama. Jalan lama 3 lane, highway ada 4 lane. So pilihan di tangan anda. Highway atau jalan lama. Highway pun nampak sibuk. Okay, kita ikut jalan ni lah.
dekat Google Map kena set no toll, no highway. Mau dia buat jalan ni, kalau tidak kena getah lah masuk highway. Ok, kita jumpa dah ni. Nur Sabah Boutique Culture Villa. Dia punya swimming pool dia nampak. Ini bukan swimming pool, ini berendam pool. Tempat untuk berendam boleh ya. Oh, nak bilik-bilik dah. Ok, jom. Kita dah booking dah. So, kita tengok. Ok lah, ada makanan boleh makan. Booking number. Passport please. Passport lah. And go. Hah? Kecil tak tolak? Tu heavy lah. Hey, go. Uy, what? Okey, kita parking di A10 di Central Festival. Jom turun kat sana. Turun kat sana ke? Kat sana lah turun. Lepas tu baru kita jalan keluar dan jalan kat street market dia. Street night walk dia. Street market pula, night walk Pattaya. Okey, jom. Okey, dah urut-urut kat sini, dah relax, dah masaj, dah buat facial lah, nak beli diri putih lagi lah. Dah putih dah, nak putih lagi, tak tahu nak putih macam mana lah. Okey, kita ada dekat sini, kita nak cari makan, Sat. Kita tengok ada apa makan kat sini. Dekat sana kot, ada banyak makan kat situ. Kita cari makan dulu, lepas tu baru kita jalan exercise. Okey, kita dekat Central Food ni, macam-macam ada. DK ambil yang ni lah. Y ambil yang ni, mereka ambil yang local punya food. Ini dah habis licin, dengan sayur saja. Kan? Sedap tak? Okey. Bukan nak kata lah, tengok sudu mereka, bubur dalam plastik elok. Sudu food court ni, mereka cuci dia elok, mereka bubur dalam plastik. Barulah kemas. Nampak? Bola plastik, elok lah tu. Barulah betul. Okey, kita dah makan kenyang pun semua dah. Sekarang kita nak keluar jalan-jalan, ronda-ronda depan Central Festival ni. Oh, yang ni dia manual lah. Manual main pintu lah. Ni cak ada live band nak main lagi ni. Ni daripada park sini. Makan-makan sambil layan live band. Sambil minum. Okey, aduh. Jom, kita jalan ke depan sana. Okey, berdepan dengan Central. Ni dia, pantai dia. Malam-malam pun dapat duk lepak lagi. Oh, ada orang main tembak laser tu. Fuh, tembak laser dia. Oh, yo. Oh. Okey, yang tu ada Pattaya punya sign. Nanti kita pergi tengok. Okey. Kau lepak-lepak kat sini. Sialang, kia-kia apa ikut. Jalan sana, jom. Kita jalan pergi sana. Kalau hari biasa, bukan hujung minggu, dia tak apa ramai sangat. Dah, itu jalan ni jam tu. Tapi bolehlah. Kau tengok apa-apa yang dia jual, barang-barang dia semua. Macam ni lah, barang-barang yang ada. Apa boleh, apa free, apa main lah. Pattaya City. Oh, ramai orang makan tu. Yang ni mesti famous kan ni. Oh ya, ramai orang makan. Okay, kita nak pergi ke Pattaya Night Market. Dekat situ dah tulis Pattaya Night Market. Wow.
Okey, jom kita masuk Pattaya Night Bazaar. Okey, jom. Tengok apa yang ada. Okey, ini dia. Dalam Night Bazaar. Jual baju apa semualah. Benda-benda biasalah. Benda-benda biasa dalam night market. Macam-macam dia ada. Okey, alright. Siapa nak makan ni? Ini betul lah ni. Bukan main-main lah. Size S 200, size M 300, size L 400. Nampak yang belakang tu. Okay, settle first night di Pattaya. So, tengah relax depan bilik. Hotel sediakan makanan. Kita boleh buat makanan sendiri lah cerita dia. Ni sajalah UK buat coffee dengan ada pulut-pulut apa benda datang dah. Dengan tengah yang ni. Lepas tu yang ni dia UK buat lah. Special lah. First plate. Okay. Day 12 di Pattaya. Arrive di hotel apa nama hotel ni? Nur Sabah Hotel. So esok kita sambung kita pergi mini Thailand pula. Kita pergi tengok mini Thailand macam mana. Okay, bye bye.